Assalamualaikum. Welcome back to our YouTube channel. So, hari ni kita nak pergi tengok Bazar Ramadan Putrajaya. Betul-betul? Tak betul. Kita nak tengok makanan dekat Bazar Ramadan Putrajaya. Ada orang letak rotan dalam kereta lah. Betul-betul degil anak dia ni. Okay, kabus ya guys. Sebab baru lepas hujan. Tengok. Okay, dia bawa payung sebab cuaca agak mendung ya. Cuaca agak mendung. Mari kita lihat. Okay, kawasan sini first time pergi. Kita pergi. Jom. Okay, sorry lah pasal kamera. Memang cuaca terlalu. Siakap bakar RM20 je siakap bakar. Ni kita tengok kat dalam FB tu. Ada yong tau fu guys. Poket Doraemon ada dorayaki. Dari sushi murah. Mama nak sushi satu ni. Satu ni. Ye, boleh sushi bajet. Saya packkan yang dalam set tu je, campur. Okey, masuk belilah. Boleh. Nak beli satu je boleh ke? Boleh tak? Nak yang mana? Nak semua pedas ke? Oh. Boleh? Oh. Apa? Boleh semua baik. Yang pedas ke? Ni 15 boleh, semua yang pedas. Puan, ni ayam eh? Ni ayam. Oh, ada mayo, spicy, popcorn, cheese, teriyaki. Anak cheese satu. Satu. Okay. Itu je? Okay. Kita just nak merasa je. Kan? Kondok ada. Takoyaki ada. Murtabak ada. Beratak tu. Sate 65 sen. Udang murah. Lontong kering tarawih. Nasi ambeng. Lailah tu kodar. Nasi tomato tahajud. Bagusnya. Nak makanan dia semua untuk usaha islamik ya. Roti John guys. Chicken sarin. Okay, kita ada lagi satu ni. Nasi ayam juga eh. Yang sama ke yang lain? Yang lain. Lain. So nak cuba ni. Nasi ayam. Nasi ayam. Nah,
Tak kisah mana ni. Ni dah. Nama ya? Nasi ayam dengan sushi tadi kan? Ya. Tabak satu lah. Ini sama daging. Oh, daging sama harga? Ambil daging. Daging satu. Boleh potong apa? Boleh, boleh. Tempat eh? Haa, potong tempat. Oh, Kelate. Warisan Cikza Kelate. Cik Ahmad. Okay, kita ada air putih eh. So kita tak minum air warna. Tengok tu. Bangau. Kita ada masak besar-besar eh. Tonggik. Bau dia ni. Nasi ayam dah beli. Ini betul-betul menggugat lah. Manggur dia kuatkan imanku. Ni eh, abis ayam cincang ni sedap guys. Terima kasih. Mai, lajak mai, Hari semikai kulit hijau, isi merah, masak merah. Tu dia, mai. Cepat. Kau nak mai. Mari. Okay, thank you for watching our YouTube channel. So, ini je review Bazar Ramadan Putrajaya. Tapi bukan Bazar Ramadan yang beratur panjang tu. Ni persen 14 ke? So, kalau korang nak yang beratur panjang tu persen? Persen 3. So, kita orang first time ni dah ke sini. Makan kat sini. So, bye. Jangan lupa like, subscribe and share, okay? Nanti kita share lagi video lain review tempat.